kanak-kanak mengalami risiko yang lebih tinggi, yang lebih tinggi untuk jangkitan varian Omicron berbanding dengan varian sebelum ini. Ini adalah kerana kanak-kanak bawah usia 11 tahun dan ke bawah amat terdedah serta belum mendapat perlindungan yang sewajarnya berbanding dengan dewasa yang telah mendapat vaksinasi. Kanak-kanak bawah usia 11 tahun only 30% yang vaccinated. Yang kedua, mereka juga dalam istilah penyakit berjangkit naif sebab waktu PKP kanak-kanak tak keluar, jadi mereka tak terdedah kepada natural immunity. Sekarang mereka balik ke sekolah dan terdedah for the first time kepada SARS-CoV-2. So dia dah lah tak ada vaksinasi punya immunity, natural immunity pun tak ada, dia naif, COVID naif. Risiko jangkitan varian Omicron meningkat sekiranya kanak-kanak tersebut mempunyai comorbidity atau tergolong dalam kumpulan kanak-kanak yang berisiko tinggi ataupun immunocompromised yang ada penyakit paru-paru kronik, jantung. Seperti pesakit autoimun dan transplant, kanser, asma dan obesiti. Nah, so this, ini kumpulan kanak-kanak yang perlu kita jaga. Selain itu, jangkitan varian Omicron juga menunjukkan gejala lain seperti cirit-birit, muntah, dehidrasi dan demam sawan walaupun kategori jangkitan adalah rendah. Varian Omicron juga menyebabkan keadaan penyakit sedia ada menjadi lebih teruk. Sebagai contoh, pesakit kanak-kanak asma yang mengalami asma, yang mengidap asma akan mengalami semput yang teruk walaupun kategori jangkitan COVID-19 adalah rendah. Ini adalah data yang terkini daripada pakar pediatrik kita di KKM. Situasi semasa jangkitan COVID-19 di kalangan kanak-kanak amat membimbangkan dengan varian Omicron. Jumlah keseluruhan bilangan kanak-kanak usia baru lahir hingga 11 tahun yang dijangkiti COVID-19 menunjukkan peningkatan dari tahun 2020, 7,730 kepada 379,245 pada tahun 2021. Ini yang membimbangkan, bermula awal Januari tahun ini hingga pertengahan Februari, bilangan kanak-kanak usia 12 tahun ke bawah yang dijangkiti COVID-19 adalah seramai 50,826 orang dan peningkatan telah berlaku dengan ketara daripada pertengahan Februari hingga Mac 68,893. Ia ini daripada Januari hingga Mac, bilangan pesakit kanak-kanak bawah usia 12 tahun adalah seramai 119,719 orang. Dan ini adalah satu perkara yang dijangkakan sebab ramai kanak-kanak sudah balik ke sekolah dan sekarang ini terdedah kepada jangkitan di komuniti. Saya juga ingin maklumkan bahawa penggunaan katil untuk pesakit kanak-kanak bawah 12 tahun dari Januari hingga hujung Februari menunjukkan peningkatan yang ketara. Ya, peningkatan yang ketara penggunaan katil untuk pesakit kanak-kanak di hospital. Daily MOH hospital pediatric beds telah pun meningkat seperti mana graf yang ada dipaparkan di skrin. Pada masa yang sama, kadar kemasukan kanak-kanak ke ward PICU, pediatric intensive care unit, meningkat sebanyak 94% untuk kesemua kategori 3 hingga 5 seperti mana jadual yang dipaparkan di skrin. Jadi message yang mudahlah, ya, message yang mudah untuk PI, untuk kanak-kanak ini adalah bawa anak anda untuk PIC kids. Kita juga dapati bahawa selain daripada jangkitan, kes-kes multi-system inflammatory syndrome in children boleh juga berlaku. Daripada Jun 2020 hingga akhir tahun lepas, seramai 174 orang kanak-kanak bawah 18 tahun mengalami MISC akibat jangkitan COVID-19. Kanak-kanak juga boleh terdedah kepada long COVID, sindrom COVID-19 selepas fasa akut jangkitan. Walaupun data terhad buat masa ini, ini merupakan risiko tinggi yang boleh dikurangkan. Long COVID boleh dikurangkan melalui vaksinasi kerana vaksinasi mengurangkan gejala yang serius apabila jangkitan COVID-19 itu berlaku. Seperti mana yang saya sebutkan tadi, saya sedih
sebab vaksinasi COVID bagi kanak-kanak 5 hingga 11 tahun baru mencecah 30% sahaja. Dan dengan keadaan kes yang meningkat di kalangan kanak-kanak, di kalangan di samping kita melihat kemasukan ke hospital meningkat, di samping kita melihat kes PICU, kemasukan ke pediatric ICU meningkat, ibu bapa masih lagi tidak buat pilihan untuk memberi perlindungan kepada anak-anak mereka melalui vaksinasi kanak-kanak ataupun PICU kids. Saya rasa masa untuk tunggu dan lihat ni dah tamat dah. Ya. Kita dah mula PICU kids semenjak lebih daripada sebulan dan kita melihat bahawa vaksinasi ini selamat, vaksinasi ini memberi perlindungan. Perlindungan kepada gejala yang paling serius, iaitu kemasukan ke hospital, ICU dan juga kematian. Jadi saya sekali lagi merayu kepada ibu bapa, jangan buang masa, bawa anak anda untuk mendapatkan vaksinasi di bawah PICU kids.